menjelang aksi perlawanan persahabatan antarabangsa Tier 1 Malaysia bertemu Tajikistan Sabtu ini. Bagi menarik lebih ramai penyokong hadir memberi sokongan kepada skuad Harimau Malaya, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM menawarkan diskaun lebih 60%. Setiausaha Agong FAM Suat Ramalingam dalam satu kenyataan memaklumkan pada harga diskaun tiket tempat duduk terbuka dan jual pada harga RM10 termasuk caj pemprosesan bagi pembelian dalam talian dan RM15 untuk pembelian di kaunter stadium, manakala tiket tempat duduk utama dijual pada harga RM15 termasuk caj pemprosesan bagi pembelian dalam talian dan RM20 pembelian di kaunter stadium. Bagaimanapun, harga tiket kanak-kanak kekal pada harga RM7 sama ada pembelian dalam talian atau di kaunter tanpa sebarang caj pemprosesan. Penyokong boleh membeli tiket bagi perlawanan persahabatan berkenaan secara dalam talian bermula hari ini sehingga pukul 11.59 malam pada 8 November, manakala pembelian di kaunter stadium adalah pada hari perlawanan. Berdasarkan ketetapan sebelum ini, harga tiket bagi perlawanan antarabangsa Tier 1 bermula pada harga RM20 hingga RM50. Dalam pada itu, Stuart mengesahkan tiket bagi dua aksi kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 di antara Malaysia menentang Thailand dan Indonesia pada 14 dan 19 November ini adalah kekal. Kesemua pembelian tiket dalam talian boleh dilakukan di laman web Tiket Hotline iaitu www.tikethotline.com.my.